Meh. Oh, meh. Kita Audi. Lepas ni kita Audi dah apa? Sepi super lek. Kita ada ambil Audi. Kita si Audi. Tayar loka. Kita Kita akan buka balik. Kebetulan. Macam. Alah. 10 kan? Tengok. Nombor 1. Tak ada berapa. Engine Geyser. Ini nombor 2. Kaki lawa. Kaki buat gelan dulu abang mu. Tak boleh lawa seorang. Gelang-gelang susu. Ui, sekejap. 1, 2, 3. Mampu. Okey, pusingan kedua. Ready? 1, 2, 3. Oh. BPF, kerana kesalahan. 1, 2, 3. Okey, pemenangnya 2 kereta ni pula. Oh, Syah belah sini. Okey, Syah. Amir hilang. Oi, Amir. 3. Ui, dia memang main low dulu eh. Yang ni sahih. Tadi Honda Bo, Honda CRX. Pagi dia pinjam bensin mat. Ya, habis itu dia melendak. Okey. 1, 2, 3. Oi. Melendak tak? Mana? Melendak. Ada. Bunyi dia tu. MVP. Bunyi kuat. Kuat. Benda si bunyi. Oh, ada ni. Aduh, kan style tak? Kalau. Mana ya? Oh, dia main tinggal. Okey, 1, 2, 3. Kita kan nak apa dah? 1, 2, 3. Oh, mantap. Alah, tayar siapa ni? Tayar Angga. Angga tengok dia tayar. Okey, seterusnya. Ambil nangis. Ambil nangis. Hai, Roman. 3. Alhamdulillah. Weh, lepas awal. Wah, menjauh lepas awal. Ambil lagi, mari. 1, 2, 3. Oh, kecil Aron. Namanya belum ambil. Bapak ada meja. Dah, kita dah. Lompat. Tengok, ajar siapa dah. 1, 2, 3. Eh, kalah. Light dash vs mega dash. 2, 3. Ya. 1, 2, 3. Tak, enjin dia laju. Lah, ni sejuk. Ah, tak. 1, 2, 3. Itu dia. 3. Mama, buat macam 1, 2, 3. Ya, itu dia. Bermakna nombor 1, nombor 2, nombor 3 eh. Tak. Oi, 2. Ha, nombor 1 ya. Kong.
takkan ada bunyi lah. Okey, nombor 3. Energizer berharga RM7,400. Nombor 2. Okey. Nombor 1. Oh, enjin lagi. Enjin berharga RM146. Enjin RM100.